Kejap. Okay, so kita lambatkan bibir kita dulu. Hai, Assalamualaikum. Hai, hampa. Hai. Hai. Bellaz nak buat makeup fresh-fresh ni. Tu lah Mak Noit kan. Dia kalau nak keluar dia macam ni. Dia rambut saja pun mengambil masa setengah jam. Rambut dia saja. Oh. Oh dia. Oh dia. Wish lah. Wah nak make up ni. Aduh, yang ni. Dah selalu lepas dah tengok mama dah tengok bi pula. Habis kat rambut dia. Dah lah sana. Okey. Jom kita buat rambut. Tu. Nak buat makeup fresh dia. Makeup ni dia tak tebal hanya risau lah. Kiranya dia nipis-nipis like wig je. Tu dia tu. Lecu. Oh, tu dia. Jadilah kan nak buat makeup fresh ni. Tu. Saya pakai foundation. Letak selapis je. Apa pakai foundation favorite apa? Kalau saya ni foundation Okaya, 1 Minute Miracle. Okay, apa boleh tengok lah untuk buat makeup fresh ni dia macam mana Bellaz. Seharusnya kalau kita buat makeup fresh ni kita tak boleh berbanyak lah dekat muka kita ni. Okay, kita just pakai macam untuk minimizers je. Minimizers pun boleh Bellaz. Minimize je. Kita pakai ala kadak je. Dia tetap nampak muka abadi hang lah. Nampak fresh lah. Tu dia, kita buat foundation. Kami dah prep letak muka Bellaz dengan setting spray, serum dan juga moisturiser. Saya dah letak siap-siap dah. Okay, ni Bellaz letak foundation. Okay, tak lagi Bella nak bubuh sikit dengan Bella nak mix sikit sunblock sikit, nak letak sunblock sikit. حبي تموت والحبيب بكيت وشاف تفاصيلي لهكو بكاويتو. Okay, saya nak letak tinted. Okay, Bella nak letak sunblock sikit, tinted moisturiser sikit. Okay, kita dab macam ni. Tu dia. Buka lampu sikit boleh tak? Okay, nice. والحبيب بكيت وشاف تفاصيلي. Hai, Assalamualaikum Bella. Hai, Waalaikumsalam. Hai, hampa. Bella nak buat makeup fresh. Bella letak sedikit. Ni kita letak sunblock sikit. Kita mix lah. Sunblock ni boleh kita sikit-sikit je. Kita kena. Tu sikit je. وحلبي بتموت والحبيب كيرحو. Saya kalau tak cukup kita tambah. Ini ki dunia. Dia sikit semua kubuh ni. Sip. Oh dia. Saya puas lagi tengok kat cermin bawah ni. Cermin depan kau kan. Tu dia. Kita dam. Oh dia tu. Sedap suara Bella. Ya Allah, sedap kat mana lah. Boleh lah nyanyi. Nak kata sedap tidak lah. Saya seronok. Okay, saya pakai foundation siap-siap. So kening pun saya tak concealer lah apa. Kita buat makeup fresh je kan. Tengok dekat-dekat sikit. Okay, nice Bella, nice. Lah ku buka witu lah ini ki dunia. Okay, Bella tadi kan Bella just ambil ni, Bella sikat bubuk lukis-lukis lagu ni. Tak payah concealer pun dah. Lagi satu lagi lagu Bellaz. I love your voice. I love lagu ni. Tu dia. Kita sikat-sikat lagu tu je. Kemudian Bellaz akan ambil SERI by Bellaz. Okay, pembelian dia akan dibuka 1/1/2021 nama pembelian dia. Okay, Bellaz ambil ni. Okay, dia ada blusher, betul dia ada shading. Ni shading, highlighter. Shading highlighter dan eyeshadow daily lah. Okay, makeup fresh ni Bellaz ambil colour shimmer. Okay, Bella ambil colour shimmer, Bella taruh satu ni saja. Tu lah, wow, yang makeup fresh ni tak murah tu. Eyeshadow mau Bella tu. So limited edition lah. So pengeluaran tak banyak lah untuk ni. Siapa beli ni memang limited edition. Lepas tu tak ada dah. Tahan lama, jangan risau nak. Makan ton lah tahannya tu. Okay, untuk buat makeup simple macam ni, makeup fresh ni, kita just letak shimmer eyeshadow saja. Shimmer eyeshadow ni kita kena letak colour yang macam colour gold. Colour rose gold ke. Dia cantik. Colour pearl. Nice.
nice. Ini adalah keluaran Bellaz Beauty, Bellaz sendiri. Okey. Tuh, nampak tu. Hui, beli. Ya Allah, apa nak kata. Jangan tengok Bellaz pakai blusher dia. Lawa gila. Okey. First in Malaysia, tak ada lagi orang buat macam ni. Satu-satunya Makeup by Bellaz ataupun Bellaz Beauty. Cantik gila, packaging dia berat dan ada cermin cantik kat situ. Oh. Senang, Bellaz memang buat dalam handbag Bella. Nak touch up, nak apa semua senang. Okey, kita kepit. Untuk buat makeup fresh ni, korang digalakkan untuk memakai bulu mata lah. Kita just pakai mascara sahaja. Kita just pakai mascara je. Bila kita pakai mascara ni, mata kita akan nampak lagi pakai mascara nampak lagi fresh, natural. Yes, gitu. Okey, tengok Bellaz pakai mascara. Tak payah pakai bulu mata apa. Melainkan kalau kita nak makeup event, nice pakai. Pengepit tu dia dapat free lah. Dia bagi free pengepit. Tu dia mascara 1 minit mereka RM30 saja. Dia punya mascara. Ya Allah, ya Tuhan, kau pun tengok sendiri. Okay, RM30 beli maskara percuma pengepit pelentik bulu mata. Tu dia. Ya Allah. Bila kita kepit tu lagi ekstra panjang. Siapa yang bulu mata yang jenis menurun tu kan, digalakkan kepit lah. Biar kepit hari-hari. Tiap kali nak pakai, tiap kali kepit, InsyaAllah melentik yang punya bulu mata tu. Sebab kita kepit selalu kan. Tu dia. Lawanya. Cermin daripada 1 Minute Miracle. Tu dia, ya Allah, ya Tuhan ku. Okay, kita start sebelah lagi. Ni makeup fresh. Ni nak siap dah, start ya. Bella nak balik, Bella nak keluar, Bella pergi office sat. Lepas tu Bella nak pergi kat abah Bella sat. Bella rindu abah Bella. Nak pergi kat abah Bella sat, nak pergi tengok dia. Biasalah. Saya ada masa ni, saya kena balik tengok abah saya sat, insyaAllah. Sebelum malam saya akan balik. Malam ni saya akan buat tutorial lagi. Tu dia, mascara 1 Minute Miracle. Tu dia pelantin. Okey. Bahagian bawah mata. Okey, bahagian bawah mata Bella tak letak eyeshadow dah. Bella just pakai ni je. So kita buat makeup fresh. Betul-betul fresh lah ni. Tu. Okey. Fresh look. Okey, ni fresh look. Siapa yang sukakan makeup fresh look ni, boleh tengok lah. Okay, bubuh mascara bawah seperti biasa lah. Untuk mata lebih cantik, menarik, tertarik kau memang the bomb. Okay, mascara bawah mata. Inikah dia cinta pandang pertama hingga buatku jadi gila. Oh dialah, oh dia. Tuh. Siang malam di telepon aku coba, di Facebook ku cari dia, di Instagram ku bertemunya. Okay, nice. Okay, Bella pakai mascara dah. Kemudian Bella akan pakai blusher. Bella ambil blusher daripada SERI ni. Okay, Bella ambil blusher. Okay, Bella ambil blusher. SERI by Bella. Okay, senyum. Comel lah blusher dia, lawa gila. Comel lah. Tuh. Okay, natural blusher. Orang kulit tan pun boleh pakai dah. Sebab dia natural, dia bukan colour-colour merah terang tu tak. Natural sangat-sangat. Colour-colour dia peach kan. Tu, oh my god, love. Kalau letak kat hidung sikit. Setia bersama hidup terasa sempurna. Engkau lawa gila, SERI by Bellaz ni. Kiranya siapa yang pakai tu, memang legend lah. Ni dia. SERI by Bellaz ni tu. Dia bukan satu okay, pengepusan insya-Allah bermula 1 Januari macam itulah. Bulan 1. Awal bulan 1 kita akan post tau, bukan 1 Januari. Awal bulan 1. Oh, cantik no. Berat tau. Tu ni makeup fresh macam ni je. Makeup fresh tu kau duk gata-gata dia pergi buat kat kris, dekat kat kris. Tak yalah, fresh macam ni je. Tu dia. Ada shading siap woi. Kita ambil shading sikit Oh, pakai tangan pun boleh. Sikit. I love look at you like me what good you shoot. Shading pun shading, kita shading mohon-mohon je. Shading layar kadang kan.
Okay, kita letak highlighter sikit. Okay, kita letak highlighter MUA Bellaz. Saya suka highlighter yang tak terlalu gila-gila light sangat. Dia macam tak on point sangat lah. Saya suka macam minimize je. Bagi nampak macam natural. Saya suka macam tu. Okay, tu makeup fresh ni. Tu, bubuh kat hidung sikit lah. Oh dia, bubuh pakai tangan ni lah. Pakai tangan je on. Mana Yusof? Yusof! Yusof! Aku berseri we don't have be better. Okay, kemudian lah sekali kita akan pakai MUAH Bellaz. Bellaz akan pakai kod. Okay, MUAH Bellaz kod cantik RM29 je. Okay, lepas ni dah tak ada dah. Siapa yang beli mini MUAH Bellaz ni? So limited edition lah. Saya ni insyaAllah barang saya semua limited edition. Lepas ni tak ada lah. Dunia. Tunjuk ni dek. Tunjuk sikit. Kau dulu sisap tangan yang ni. Sisap. Okay. Lah, ada dia loncat di belakang lah. Loncat. Comel dah kamu? Mama comel ada lagi? Jom. Jom. Apa dah? Tengok tangan ni, tengok mami. Mami. Tengok ni. Jom. Ya. بحب بتموت والحرب بوجر هو شفى فاصلي لهكو بكاويت له إنك دنيا. Okay. Nampak tak? Saya dah siap makeup dah. Makeup manis pula dah. Makeup fresh. Orang ada anak kan? Dia kena makeup lagu ni. Makeup lagu ni cepat. Mana apa tu? Dia main suat ayam pula dah. Dia main suat ayam pula dah. Dia main suat ayam pula dah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia malu pula dah. Dah lapar. Nak cepat mak. Dia main suat ayam pula dah. Ayam makan apa? Roti Yang tak pergi McDonald ni. Oh, itu. Ayam duduk ni. Yang. Ni nak main hasil makeup hang tadi nak. Tengok ah. Macam posing sikit. Ni. Oh my god. Terak anyah. Anyah buat gigi. Terak anyah buat gigi. Lari terus. Dia kalau kita suruh renyah nak buat gigi, memang dia tak mau nak buat gigi, tak ada. So thank you so much. Saya dah habis dah. Okay, assalamualaikum dan bye bye. Bye bye.